kembali bertemu di MDC2 Channel. Cerita selepas tewasnya Jepun di tanah Melayu, komunis mula menunjukkan taringnya cuba untuk mengambil alih pentadbiran di tanah Melayu. Selama 14 hari, komunis bermaharaja lela di tanah Melayu ini. Namun, ketokohan dan kepahlawanan Panglima Kiai Saleh dapat mematahkan cubaan-cubaan serta ugutan-ugutan yang dibawa oleh komunis. Teruskan bersama kami untuk cerita selempang merah dan parang terbang. pengkaji sejarah yang juga penulis bibliografi tentang Kiai Saleh iaitu Siti Fatona Muasof berusia 74 tahun ketika itu menyatakan dalam bukunya bahawa Kiai Saleh hampir bercerai dengan isterinya namun dia membatalkan niatnya itu apabila mendapat satu mimpi dalam mimpi itu dia diajarkan dengan ayat-ayat suci Al-Quran dan ayat-ayat suci itulah Yang dibawa ke medan perperangan Di Batu Pahat Saleh menetap di Parit Gantung Beliau menjalankan perniagaan tukaran barang Selepas Jepun menyerah kalah pada tahun 1945 Keadaan di Batu Pahat begitu kucar kacir Apabila komunis bermaharaja lela Cuba membuat huru hara pada bulan ogos dan bulan september pada tahun yang sama kekejaman komunis begitu memuncak sehingga membawa ketakutan kepada seluruh orang-orang Melayu di sekitar Batu Pahat, Muar dan kawasan-kawasan sekitarnya lebih memilukan keadaan apabila masyarakat Cina yang berada di situ berpihak kepada perjuangan komunis Masyarakat Cina di sekitar Batu Pahat dan Muar langsung tidak menghormati orang-orang Melayu ketika itu. Komunis mula bertindak dengan membakar rumah-rumah orang-orang Melayu yang menjadi tali barut Jepun ketika zaman pentadbiran Jepun. Komunis yang rata-ratanya di kalangan masyarakat Cina bertindak membunuh dan membakar rumah-rumah penduduk Melayu. Manakala ada di kalangan orang-orang Melayu yang hilang tanpa dapat dikesan Dipercayai telah menjadi mangsa kekejaman komunis Penghulu Mukim Empat Kari Mak Atau lebih dikenali dengan panggilan Penghulu Kari Mengambil inisiatif untuk menentang kekejaman komunis Namun usaha beliau begitu mudah dipatahkan oleh komunis yang bermara jelela ketika itu. Tewasnya penghulu kari menyebabkan orang-orang Melayu semakin berada dalam ketakutan. Akhirnya timbullah nama Kiai Saleh yang dicadangkan oleh orang-orang yang memang mengenali beliau serta ilmu-ilmu kebatinan yang ada pada diri beliau. Apabila diberi tanggungjawab, Kiai Saleh terus berusaha mengumpulkan sukarelawan-sukarelawan yang bersedia untuk berjuang namun tidak ramai yang berani tampil mereka tidak yakin pengalaman tewas berperang ketika dalam pimpinan penghulu kari masih menghantui orang-orang Melayu ketika itu hanya 38 orang yang menyambut seruan dengan 38 orang inilah Kiai Saleh bermula. Dia mengumpul semua sukarelawan yang bersedia untuk bermandi darah di rumahnya. Ilmu-ilmu perang diperturunkan. Begitu juga dengan ilmu kebatinan. Sebelum memakaikan selempang merah kepada pengikut-pengikutnya. Hanya berbekalkan sebatang parang atau pedang. Mereka keluar berjuang menentang komunis yang menggunakan senjata api tidak ada istilah gentar dalam menghadapi musuh. Pengikut Kiai Saleh bertembung dengan komunis. Ketika sama-sama berdepan, sesuatu yang aneh telah berlaku apabila komunis dengan senjata apinya menembak ke bahagian atas. Bertubi-tubi ditembak ke atas. Peluang ini digunakan sepenuhnya oleh Kiai Saleh dan pengikutnya. Terus menyerang ke arah komunis. Seperti parang yang terbang menghayun dan membunuh komunis-komunis yang masih lagi menembak ke bahagian atas dari mulut komunis yang berjaya ditangkap menceritakan ketika berperang dia melihat orang-orang kiai Saleh begitu besar setinggi pokok sebab itulah komunis-komunis itu menembak ke arah atas keadaan yang sama berulang ketika serangan kedua kumpulan Kiai Saleh di Bukit Alam Tongkang Pecah Ketika ini sudah lebih 100 orang Melayu yang menyertai kumpulan Kiai Saleh Kejayaan ini telah tersebar luas Ianya memberi keyakinan kepada orang-orang Melayu ketika itu Dan yakin perjuangan komunis boleh dipatahkan Pasukan Kiai Saleh meneruskan serangan ke Bukit Naning dan Air Hitam Muak kemudian terus ke Semerah dan Parikju, Batu Pahat. Situasi yang sama berlaku, komunis menembak ke arah atas, manakala pengikut Kiai Saleh melipas parang dan pedang, bagaikan sedang terbang hingga komunis satu persatu tumbang. Kejadian yang sama berulang, terus berulang, terus berulang manakala pasukan Kiai Saleh dari 38 orang sudah membesar sehingga melebihi 500 orang. Gerakan Kiai Saleh semakin terperinci menggerakkan ketua-ketua ke -ketua bahagian Johor Selatan, Johor Timur dan Johor Utara. Lebih dari 10 ketua dilantik dan ketua-ketua ini bergerak membawa kumpulan masing-masing memerangi komunis. Usaha perdamaian digerakkan oleh kaum Cina ketika itu Kiai Saleh sangat bersedia untuk perdamaian bersama pengganas bintang tiga Selepas persetujuan, perdamaian telah dibuat Pengganas bintang tiga membalas dendam dengan menyerang kampung-kampung Melayu Serta membunuh beberapa orang penghulu Sikap Cina Komunis ini membuatkan Panglima Saleh kembali menyusun rancangan menyerang kubu serta lubuk komunis di pusat bandar Batu Pahat iaitu di bandar Penggaram hingga menarik minat ramai orang-orang Melayu dari Batu Pahat, Muar turun berkumpul di Bagan Panglima Kiai Saleh sendiri mengetuai orang-orang Melayu yang berjalan dari Bagan ke Bandar Batu Pahat. Masyarakat Cina bergegas menemui Datuk On merayu supaya menyelamatkan bandar penggaram daripada menjadi padang jarak kerana takut amukkan Panglima Saleh dan pengikutnya. Atas nasihat Datuk On, serangan ke Bandar Batu Pahat ini dibatalkan. Mengikut catatan penulis biografi Panglima Saleh iaitu Siti Fatona, sebenarnya komunis telah menawan keluarga Datuk On di di rumah mereka, mengancam untuk membunuh keluarga Datuk On dengan membakar rumahnya sekiranya Datuk On gagal dalam menyekat kemarahan tentera Panglima Saleh. Datuk On memanggil penghulu setiap mukim di Batu Pahat serta ketua komunis bintang tiga dan masyarakat Cina panda Penggaram berunding di Dewan Perniagaan Cina dekat Jalan Rahmat. Hasil pertemuan ini akhirnya masing-masing sepakat untuk menghentikan serangan. Batu Pahat dan Mua terus sepi dari ancaman komunis. Bila keamanan telah terbentuk, Datuk On membawa Kiai Saleh menghadap Sultan Johor ketika itu Sultan Ibrahim Ibni Sultan Abu Bakar di Istana Besar Johor Bahru. Sultan Ibrahim telah berkenan memberi gelaran Panglima kepada Saleh pada 26 Disember 1945 serta menitahkan beliau dilantik sebagai seorang penghulu di Mukim 4 Batu Pahat bagi menggantikan penghulu kari yang telah meninggal dunia pada Julai tahun yang sama. Jasa Panglima Saleh tidak berakhir di situ. Panglima Saleh seterusnya bekerjasama dengan Datuk On ketika memimpin orang Melayu menentang gagasan Malayan Union. Beliau berusaha mengutip derma untuk mendirikan sekolah sehingga terhasilnya sekolah Seri Laksana, sekolah Seri Comel dan sekolah Seri Cantik sekolah sekolah ini telah diambil alih oleh kerajaan dan wujud sehingga hari ini malangnya setiap fb atau blog sekolah ini tidak menyatakan sejarah penubuhan sekolah mereka kalau bukan kita yang agungkan sejarah sendiri sumbangan besar panglima saleh telah diabadikan dalam beberapa buah novel antaranya yang ditulis oleh zaharah nawawi juga ditulis oleh penulis sejarah prolifi Abdul Latif Talib juga diceritakan oleh Salma Sex Bridge yang meletakkan Panglima Saleh sebagai wira yang tidak dicana Panglima Saleh telah meninggal dunia di Hospital Besar Johor Bahru pada 21 April 1959 akibat penyakit bengkak paru-paru tetapi legasi keperwiraannya masih dikenang masyarakat Johor dan seluruh masyarakat Melayu sehingga hari ini.